Hadirin yang dihormati, persada ilmu kita teruskan dengan ucapan Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pengurusan Sekolah. Untuk itu, majlis dengan sukacitanya menjemput yang berusaha Encik Abdul Rahim bin Mat, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pengurusan Sekolah tampil menyampaikan ucapan, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih ucapkan kepada pengacara majlis yang berusaha Tuan Haji Ismail bin Osman, pengarah milikan di Kedah Darul Aman. Sahabat saya, Cikgu Malik, Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran, Ustaz Syauki, Ketua Penolong Pengarah Kanan, Sektor Perancangan dan Pengurusan BPD, Tuan Haji Abdul Rahman, Ketua Penolong Pengarah Sektor Pembangunan Murid, Rakan-rakan dari Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Rakan-rakan dari Pejabat Pendidikan seluruh Negeri Kedah Khususnya tuan-tuan dan perempuan Sahabat-sahabat saya dari Pengetua seluruh Negeri Kedah Dan juga urus dia Yang menjalankan tugas pada hari ini Pertama sekali marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT Kerana dikurniakan kesihatan yang baik pada pagi ini untuk membolehkan kita sama-sama berkumpul di Hotel Pures ini bagi melaksanakan satu tanggungjawab yang sangat besar iaitu perkara yang berkaitan dengan pengurusan kerja buat kita seharian dan permulaan awal sesi akademik 2024-2025 ini telah pun kalau ikut tahunnya dah masuk tahun 2024 tapi sesinya akan bermula mulai 10 hari bulan nanti. Dan uh, seperti yang telah pun dimaklumkan oleh tuan pengarah tadi, kalau tuan pengarah kata dia buat persediaan tapi KPPM dah tapau habis. Saya pun macam tu jugalah Sebahagian besar hak saya duk angka-angka ni tuan pengarah cakap habis lah. Ha, jadi hak saya nak sentuh ni hak tuan pengarah tak sentuh lagi lah. Sebahagian besarnya berkaitan dengan operasi di sektor pengurusan sekolah dan uh, operasi ini telah pun tuan-tuan dan puan-puan maklum, terutama sekali uh, yang dah lama lah. Walau bagaimanapun, selain daripada ingatan terhadap beberapa perkara baru, apa yang akan saya sebutkan juga yang sering kali menjadi isu dalam pengurusan kita. Uh, isu ini bermaksud bukan semua tapi ada di kalangan kita yang kadang-kala terlepas pandang beberapa perkara yang sangat penting bukan sahaja kepada kita yang menjalankan tugas sebagai pengetua tapi juga rakan-rakan kita di peringkat penolong kanan ataupun pentadbir di bawah kita malahan guru-guru dan juga semua yang bertugas sebagai AKP juga murid-murid di sekolah kita jadi untuk tujuan itu saya lebih berpandukan kepada bahan yang disediakan ini yang merupakan sebahagian daripada garis panduan pengurusan kita di sekolah nanti. Baik, untuk makluman awal, tuan-tuan dan perempuan, sektor pengurusan sekolah ini kita ada lima unit prasekolah, rendah, menengah dan tingkatan enam, pendidikan sekolah swasta dan sekolah jenis khas dan dalam 5 unit ini ada 5 ketua penolong pengarah kanan, 5 ketua penolong pengarah dan 26 pegawai yang merupakan penolong pengarah dan inilah sejumlah 46 orang yang membantu sektor pengurusan sekolah dalam operasi di peringkat Jabatan Pendidikan Negeri. Dan antara objektif yang ada ini pun tuan-tuan tersedia -tuan maklum ada lima objektif, tujuh fungsi di Jabatan Pendidikan Negeri yang dilaksanakan oleh sektor pengurusan sekolah dan kita ada lima unit yang berkaitan dengan ABM perjawatan, ABM keuangan dan e-operasi ini ada di sektor sekolah. Jadi kalau perkara-perkara ini yang memerlukan rujukan tuan-tuan, boleh berurusan terus dengan sektor pengurusan sekolah. Juga berkaitan dengan penempatan, pertukaran, aliran, homeschooling, tangguh persekolahan ini ialah urusan kita di peringkat Jabatan Pendidikan Negeri yang diuruskan oleh sektor pengurusan sekolah berkaitan dengan penempatan pertukaran yang tadi ya bila disebutkan oleh pengarah pentadbir guru dan juga pembantu pengurus pengurusan murid ini juga ada di sektor sekolah pengurusan SIP partners latihan kepimpinan sekolah Uh, pembangunan profesionalisme guru Ada pada kita uh, Urusan IPS Institut Pendidikan Swasta Yang juga Merupakan uh, Memerlukan penguatkuasaan naziran uh, Berkaitan dengan Yuran pendaftaran, pendawaan dan pengkompaun ini berlaku di, di Sektor sekolah, permit mengajar uh, Ini pun ada ramai yang Tanya terutama sekali guru baru malah guru praktikal dan juga guru di institut pendidikan swasta juga perlu mempunyai permit mengajar ini diuruskan oleh sektor sekolah dan hal-hal yang berkaitan dengan LPS, PIBG, PIBKS, cuti peristiwa, kebenaran lawatan sekolah, jemputan orang kenamaan, maklum balas kita yang bagi sama ada untuk Dewan Undangan Negeri yang kemarin sidang DUN bermula dengan kehadiran tuan pengarah kerana pembukaan sidang DUN disempurnakan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan parlimen dan juga maklum balas kepada KPM juga kita sampaikan terutama sekali apabila ada isu yang berkaitan dengan pengurusan di sekolah kadang-kadang nampak macam kita kita yang tak ada maklumat ini kita tak tak berapa tahu tapi sebenarnya bila sampai soalan di parlimen jawapannya perlu dikumpul di oleh Jabatan Pendidikan Negeri, maka kita operasi di sektor pengurusan sekolah yang akan melaksanakan tanggungjawab ini. Pendaftaran dan pengoperasian sekolah, pengurusan aduan, tadi pengarah dah maklum, tapi bila aduan berkaitan dengan sekolah, berkaitan dengan guru, dia akan datang. Berkaitan dengan pentadbir, penyelarasnya ada di sektor pengurusan sekolah, dan seterusnya aduan ini akan diangkatlah sama ada ke unit integriti Jabatan Pendidikan Negeri atau langsung ke Kementerian Pendidikan Malaysia. Pengurusan bencana juga ada terutama sekali berkaitan dengan premis kita dan juga guru sekiranya terlibat dengan bencana maklumat ini akan kita salurkan kepada Kementerian dan juga program bersama dengan agensi. Ini banyaklah Ah uh, kita ni lebih kepada menyelaras apabila ada program berkaitan dengan murid kita akan sampaikan terus ataupun sebelum ni tuan-tuan pernah tengok uh, bantuan daripada YAPIM 100 ribu kepada Jabatan Pendidikan Negeri yang disalurkan kepada pendidikan khas uh, Begitulah yang akan kita terima berikutnya uh, 155 150 ribu daripada Yayasan Bangkit Rakyat akan disalurkan terus kepada sektor pembelajaran untuk urusan tuition anak-anak kita nanti cikgu Malik akan detailkanlah sebab bajet ni akan diuruskan oleh sektor pembelajaran nanti. Baik ini beberapa perkara berkaitan dengan pengoperasian buka sekolah yang telah pun saya sampai sebahagian besarnya pada 26 hari bulan baru-baru ni. Apabila kita menerima kit pengoperasian buka sekolah jadi kita diminta untuk menyampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan pengurus sekolah ni lebih awal maka saya mengambil peluang pada 26 hari bulan yang lepas untuk memberikan maklumat-maklumat yang berkaitan bagaimana operasi buka sekolah ini perlu dirancang aktivitinya dengan lebih baik dan sempurna berdasarkan kit yang dibekalkan jadi yang ni perancangan aktiviti juga di maklumkan dalam tu Cuma ada beberapa perkara yang ditimbulkan Terutama sekali Sebahagian daripada aktiviti ini akan melibatkan guru, pelajar dan juga komuniti Garis panduan telah pun dikeluarkan Saya harap inisiatif di peringkat sekolah Tuan-tuan boleh ambil lah Tuan-tuan dan perempuan boleh gunakan Pengalaman sebelum ni bagaimana menguruskan pada hari pertama dan minggu pertama Sama juga kerana kita menerima uh, eh, kit ini ataupun garis panduan ini bersama dengan atur cara yang telah pun ada. Uh, jadi sepanjang minggu itu bergantung kepada uh, olahan tuan-tuan berdasarkan situasi semasa di tempat tuan-tuan. Uh, hari pertama sepatutnya berlaku bagaimana, kedua ketiga seterusnya pada minggu yang pertama. Dan kita juga merujuk kepada SPI yang masih berkuat kuasa ini dah pun ada. Kita guna yang 2000 22 untuk aktiviti minggu pertama ini lebih kepada memberi keselesaan kepada anak-anak untuk hadir ke sekolah kerana mereka ini dah pun bercuti panjang dan juga begitu juga dengan guru-guru. Nak mula balik momentum persekolahan di awal sesi ini maka sebahagiannya terkandung di dalam kit yang dibekalkan. Menjadi keutamaan kita untuk melihat kursi meja dan buku teks mencukupi untuk anak-anak sekiranya ini saya sebut dah dalam taklimat sebelum ni berlaku masalah di sini tuan-tuan sahabat-sahabat saya di PPD ni akan membantu uh, kerana dalam pemantauan awal hari itu semasa kita tutup sekolah sebenarnya kita dah pun ada data berkaitan dengan jumlah kursi meja dan buku teks sedia ada di sekolah tuan-tuan dan insyaAllah kalau berlaku lagi masalah ini di saat akhir kemungkinan pada hari permulaan buka sekolah itu kita mohon bantuan rakan-rakan di PPD untuk bagi perhatian agar tindakan pantas dan segera kita boleh ambil bagi mengatasi isu ini begitu juga dengan lain-lain perkara saya mohon tuan-tuan boleh uruskan secara berhemah kerana kita diberi pandangan oleh menteri sendiri yang berhormat menteri dalam perjumpaan ujung tahun bersama dengan semua pengarah bahagian dan negeri Uh, telah diberi peringatan bahawa waris ataupun penjaga dibenarkan untuk masuk ke, ke kawasan sekolah. Ini yang yang sering ditanya tapi menengah ni kurang sikitlah isunya rasanya. Uh, tapi masih lagi menggunakan kaedah yang sama iaitu dibenarkan. Uh, cuma setakat mana dibenarkan dan setakat mana membolehkan mereka berada tu terpulang kepada kebijaksanaan tuan-tuan untuk menangani secara berhemah. Uh, sebab sekolah rendah pun kita sangat tahulah. Dan kita pun ada di kalangan waris yang akan hantar anak-anak ke sekolah Termasuk yang berhormat menteri kita, dia ada anak darjah satu Dia dah bagi tahu dalam mesyuarat tu, dia kata hari pertama dia nak duduk sehari kat sekolah anak dia darjah satu tu Jadi jadi bagaimana untuk menangani isu ni, saya bagi pandangan supaya Kalau untuk tuan-tuan sekiranya berlaku Bolehlah bagi garis panduan, bukanlah makna boleh duduk sehari itu masuk dalam kelab berlarak dengan anak-anak Mungkin ada tempat yang kita boleh tempatkan sama ada di kantin atau di gazebo Untuk perjumpaan waktu rehat Itu antara yang tuan-tuan boleh buat perancangan lah. Dan best practice ni ialah kita boleh berkongsi sesama kita Ini yang tuan-tuan dan puan-puan dah lama mengurus sekolah Biasa menghadapi isu yang macam ni Saya rasa ada amalan terbaik yang kita boleh share Daripada rakan-rakan di sekolah lain Yang sering berurusan dalam menghadapi isu yang macam ni macam mana dia buat itu di antaranya Baik untuk pengurusan guru ini sebahagian daripada amalan yang tuan-tuan dah buat macam tuan pengarah sebut tadi lah sekadar peringatan balik kepada kita kita masih perlu untuk memberi bimbingan berterusan kenal pasti dulu kompetensi guru, -guru kita ni dan galakkan mereka untuk wujudkan body sistem ni Badi sistem ni sebenarnya ialah kita tolong kawan kita. Jadi bagaimana kita boleh membantu dan menggalakkan apabila kita dapat mengenal pasti guru kita dari segi kemampuan tak seimbang, hak mana yang nampak lebih laju, derah, pi dulu, pesan kat dia, heret kawan dia sama. Lebih kurang macam itulah dalam bahasa kampung kita. Dan pembagian tugas yang adil dan saksama Ini saya yakin sebab kita ada garis panduan Guru yang akan dapat tugas berdasarkan mata pelajaran yang diajak Dan tugas-tugas tambahan -tugas yang akan tuan-tuan -tuan bagi Cumanya ada lagi Kadang-kadang kita ni lebih terarah untuk bagi lebih sikit Kalau dia ni laju sikit Lebih kurang macam tu lah Tapi jangan sampai kerana dia laju Kawan hak pelan ni Tak dapat apa Terpencil ...tidak diberi perhatian langsung, tak boleh juga. Yang ni kebijaksanaan tuan-tuan lah. Dan cadangan ke ke kenaikan pangkat ni saya sangat aa, mohon lah... ...apabila ada cikgu-cikgu di kalangan guru di sekolah tuan-tuan dan perempuan ini... Aa, ...bila dimohon untuk dicadangkan aa, kenaikan pangkat terutama sekali pentadbir lah. Sebab kita nanti akan mohon juga nama-nama daripada tuan-tuan... Dan perempuan, cumanya saya mohon kenaikan pangkat ni perlulah disalurkan melalui rakan-rakan saya di PPD lah. Maksudnya kita jangan bypass terus kepada JPN ataupun ke Kementerian Pendidikan pun Tapi kita perlu melalui PPD sebab kita ada borang yang perlu kita isi ada lampiran Yang memerlukan tanda tangan terutama sekali apabila datang dari sekolah perlu melalui PPD ke JPN dan tuan-tuan dan puan-puan boleh mengenal pasti di peringkat awal lagi jadi kalau nampak kecenderungan guru-guru di sekolah kita itu dari segi kerja buat dia nampak boleh sangat di groom sebagai pemimpin buat senarai pendek bila kita minta tak kalang kabut maksudnya baru nak kenal pasti bila kita dah dapat siaran sekarang pun tuan-tuan dah boleh kenal pasti dan pertukaran guru ni uh, maksudnya ialah mengikut prosedur sedia ada sebab kita dah di peringkat kementerian dan jabatan dah ada sistem kalau dalam tempoh yang belum cukup 36 bulan tu memang tak boleh bertukar jadi kita harap pertimbangan profesionalisme tuan-tuan dan perempuan uh, tu yang pengarah sebut tadi tu sifat profesional ini perlu ada untuk uh, memberi pertimbangan dalam pertukaran dan kenaikan pangkat ini berkaitan dengan uh, mengajar tuisyen itu sebenarnya memerlukan kebenaran daripada pihak JPN juga menjalankan perniagaan yang ini saya mohon supaya semua pengetua yang ada di sini ambil maklum dan cakna sebab dia ada sedikit uh, implikasi kepada kita sekiranya berlaku salah laku di kalangan pegawai kita, ni cikgu-cikgu yang mengajar tanpa kebenaran atau melakukan perniagaan tanpa kebenaran ketua jabatan maka dia akan sampai keputusannya, kesalahannya juga termasuk tuan-tuan pengetua ketua jabatan semasa atau immediate boss jadi kalau dapat tuan-tuan kenal pasti kes yang macam ni nasihatkan guru kita untuk isi borang dia cuma isi borang aja tuan-tuan sokong datang JPN bagi kebenaran teruskan tugasan bukan tak boleh tapi telah ditetapkan dalam SOP dan prosedur tugasan kita kita kena buat. Kalau tak buat salah. Maklumkan dekat depa. Ini antara perkara yang tuan-tuan perlu ambil maklum peringatan semula berkaitan dengan data e-operasi ini antara yang sangat diperlukan tuan-tuan update ialah berkaitan dengan maklumat dan data peribadi serta profil staf kita lah semua sekali yang ada kaitan dengan e-operasi maklumat subjek mengajar semasa ini untuk tujuan kita selain daripada unjuran kita juga perlukan maklumat ini untuk sebarang pergerakan di peringkat JPN dan PPD lah maklumat sejarah pengalaman mengajar kapasiti guru bersara wajib atau pilihan atau meninggal dunia atau keluar dari senarai berkhidmat di sekolah ini yang paling mustahak saya ingat nanti akan disentuh juga oleh integriti dan account lah Sebab implikasinya ialah Kalau tak dikeluarkan dari senarai Yang dah bersara tak dikeluarkan dari senarai Maka gaji dia akan dibayar walaupun dah bersara Kita dah ada kes jumlah yang sangat besar uh, Tak boleh nak selesai lagi setakat sekarang lah uh, sebab dia akan masuk dalam akaun belum terima tu ABT kena buat tuntutan balik duit yang terlebih bayar uh, dan kita nampak ada masalah integriti di sini dan akan berlaku macam-macam lah Secah selapa yang tuan-tuan pernah dengar Kita nampak macam sepitar selalu Tapi kalau tuan-tuan tak bagi perhatian di bahagian ni Di negeri Kedah ada kes Bukan satu, beberapa kes Okay, next Boleh Ini berkaitan dengan pengurusan PIBG Tuan-tuan dah boleh buat uh, Mesyuarat Rancang untuk mula bermula pada 10 Mac untuk mesyuarat agung tahunan PIBG Uh, sebaik-baiknya secepat mungkin sebab kementerian dah keluarkan tarikh boleh mula 10 Mac dan uh, tarikh tutup dia belum bagi tapi kalau tutup masih boleh lagi untuk kita tangguh 3 minggu uh, walau bagaimanapun untuk saya duk tangguh-tangguh lah selepas buka sekolah terus buat perancangan untuk mesyuarat kerana mesyuarat ni saya sangat faham ada implikasi di peringkat sekolah berkaitan dengan kewangan beberapa perkara yang akan diputuskan dalam mesyuarat agung tahunan ini berkaitan kutipan sumbangan dan bayaran-bayaran lain berkaitan persekolahan yang dibenarkan hak yang tak dibenarkan secara sahih itu jangan masuk dalam senarai kita dah dapat keliling berkaitan dengan bantuan persekolahan yang diberikan oleh kementerian hak tu bila dia bagi bantuan dia tak bagi kutip lah daripada anak-anak kita aktiviti kurikulum, aktiviti sukan Jangan masukkan dalam senarai Diputuskan pula dalam syarat PIBG Tak boleh Sebab dia dah bercanggah Dan yang ni Senarai yang dah ada Dalam surat siaran yang dikeluarkan itu Tuan-tuan boleh rujuk tu SPI bilangan 11 2011 Dan SS bilangan 4 2011 Adalah kandungan yang berkaitan dengan keuangan di sekolah Baik untuk cuti peristiwa, tidak melebihi 4 hari, jumlah hari persekolahan tidak kurang daripada 90 Ini dah dah saya nampak ada garis panduan ini di peringkat sekolah, tuan-tuan pun dah menguruskan saban tahun Saya saya sangat yakin perkara ini dah jelas ada pada tuan-tuan Dan kalau ada persoalan boleh berurusan terus dengan pegawai di JPN Kadang-kadang ada sikit teknikal-teknikal kat sini apa yang dimaksudkan dengan perayaan apa yang dimaksudkan dengan hari kebesaran sekolah apa semua tu dia ada sikit uh, tema yang berkaitan kalau agak teknikal sukar difahami di peringkat sekolah boleh tanya terus pegawai yang mengurus di JPN kemudian uh, buat permohonan cuma perlu diambil maklum uh, permohonan 30 hari dan uh, pindaan 14 hari sebelum yang tu sebab tarikh ni yang kita pegang dan sama jugalah tuan-tuan yang selalu buat lawatan sekolah yang yang jabatan dah bagi garis panduan 30 hari sebelum 3 bulan sebelum untuk lawatan peringkat antarabangsa untuk dimajukan ke kementerian tarikh-tarikh ini saya mohon supaya tuan-tuan ambil maklum dan patuhlah sebab kadang-kadang bila lari daripada tarikh ni nak buat buat urusan lain semua dah buat kelulusan tak dapat itu masalah jadi ambil maklum Dapat kelulusan dulu baru urus yang lain Bagi tahu cikgu-cikgu kita lah Yang menguruskan di peringkat sekolah Baik ini sedikit berkaitan dengan SIP Di peringkat negeri Kedah kita ada 24 orang Tapi masih kekosongan 5 ha, Jadi nak kempen sikit lah Pada pengetua berprestasi cemerlang Mohon Kerana jangkaan kita tahun ni pun Akan berlaku lagi kekosongan kerana bersara ha, Jadi SIP ni sangat diperlukan Untuk membantu kita dan semua kita lah yang akan berurusan di sekolah nanti dan untuk sekolah jenis khas kita ada pencarian murid pintar dan berbakat ni mulai 1 hingga 15 Jun nanti dan ini ialah urusan UKM bersama dengan Kementerian Pendidikan Negeri dan kolej kelas seliaan negeri ada dua lah satu kolej satu asma yang dah pun ada senarai murid 258 untuk polis dan 253 untuk asma dan peluasan prasekolah ini satu dasar baru di peringkat kementerian telah pun dibincangkan dan telah pun didapat keputusan awal prasekolah juga akan berlaku di sekolah menengah nanti senarai sekolah yang dicadangkan untuk prasekolah di negeri Kedah ni kita akan bagilah ya akan dimaklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ha, nampaklah. Yang ha tu bukan macam apa, ada cucu. <laughs> cucu lepas ni tok tok kan tok wan buat pi lah, pernah ada di sekolah menengah. Ha, nampak jalan dah tu. Okay, next. Okey, last sekali. Yang ni nak sambut apa yang tuan pengarah sebut tentang kebersamaan. Ha, bersama lama lah harmoni belum tentu. Jadi ke arah itu satu perkhidmatan Perdana Pengetua dan Guru Besar Negeri Kedah bagi tahun 2024 Akan dilaksanakan pada tahun ini Tempat dan tarikh akan dimaklumkan kemudian Itu saja yang saya nak sampaikan dengan masa yang sangat terhad ini Terima kasih banyak atas perhatian tuan-tuan dan perempuan InsyaAllah kita teruskan kerja buat kita Kebersamaan kita untuk mewujudkan keharmonian Di Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.